Malaysia mempunyai kadar diabetes tertinggi di Asia. Seramai 3.6 juta orang dewasa berusia 18 tahun ke atas mengidap penyakit diabetes. Menjelang 2025, bilangan pengidap diabetes dijangka mencecah 700 juta. Berdasarkan statistik, hampir 1 daripada 5 orang dewasa di Malaysia mengidap penyakit diabetes. Antara punca utama yang menyebabkan diabetes adalah pengambilan gula yang berlebihan. Makanan yang mempunyai kandungan gula yang tinggi adalah seperti nasi putih tidak dapat dinafikan daripada masakan harian kita. Secara purata, penduduk di Asia makan sebanyak 3 hidangan nasi sehari. Nasi putih mengandungi kanji yang mudah dicerna, menjadi gula dan cepat diserap ke dalam darah. Pelbagai kajian telah membuktikan bahawa gula adalah penyebab utama kepada penyakit-penyakit kronik seperti serangan jantung, strok, penuaan pramatang, buta, kegagalan buah pinggang dan sebagainya. Nasi putih adalah makanan asas penduduk di Asia kerana ianya murah dan sesuai dihidangkan dengan pelbagai makanan. Satu kajian telah membuktikan bahawa pemakanan satu pinggan nasi putih secara berterusan akan meningkatkan risiko keseluruhan populasi mengidap penyakit diabetes sebanyak 11%. La Gourmet Healthy Rice Cooker yang terbaru ini memasak nasi dengan proses 4 peringkat dapat mengurangkan kandungan kanji di dalam beras sebanyak 37% dan ini telah diuji oleh SGS. Dengan La Gourmet Healthy Rice Cooker, nasi dimasak di bawah suhu yang optimum untuk gelatinasikan beras. Kanji dan bahan kimia yang terkandung di dalam beras akan larut ke dalam air dan tersejat dari periuk melalui corong ke dulang di bahagian atas periuk. Kemudian, beras terus dimasak sehingga kelembapan berlebihan telah dikeluarkan. Kepada golongan yang dinasihatkan pakar pemakanan untuk mengurangkan pengambilan gula, kini anda boleh menikmati keenakan nasi putih tanpa risau dengan kandungan gulanya. Dengan La Gourmet Healthy Rice Cooker, anda boleh menikmati nasi yang lebih sihat dan lazat.